Adada kulli harfin kutiba wa yuktab. Astaghfirullahaladzim li wa li walidina wa li masyayikhina wa li ajdadina wa li jaddadina wali jami'il muslimin wal muslimat. Astaghfirullah li wali walidina wali masyayikhina wali ajdadina wali jaddatina wali jami'il muslimin wal muslimat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وكرمه وثوابه سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli afdala salatin 'ala as'ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafilun wa adada أحصاه كتابك والرضا عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن أشياخنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون.
madada. وأحصاه كتابك والرضا عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين ونافع. الحديث التاسع bermula hadis yang ke-9. Yang 9 pada waktu 40 hadis ataupun lebih. Kata an Abi Hurairah Abdurrahman ibni Sokhrin. Ni dia ayat dah ni. Tengok dalam kitab ni, ayat terakhir lah. Setagi cerita tu. An Abi Hurairah, yakni ruwi ya. Diriwayat An Abi Hurairah, daripada Abi Hurairah. Nama gapo Abi Hurairah? Abdurrahman. Nama dia? Pak dia nama Sokhrin. Pak dia tu. Ingat dah. Bukan kata Abu Hurairah ni menentu atas nama Abdul Rahman. Pok ya nama Sokrin bukan. Kerana khilah pada nama Abu Hurairah dan pok dia tu 30 kaum lebih. Tak silap lah, tak silap dah. Ni mati hadis. Qala kedainya annahu qala bahawa sesungguhnya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu qala berkata ia Abu Hurairah katalah ana we ia kata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta aku pernah dengar ya ta. Aku pernah dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu jumlah ni buat mafuing dua boleh buat ha boleh berkat bersabda ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata ana weh manahaitukum anhu ma gapod pakama istifhamiyah manahaitukum anhu bermaksud apa-apa telah lari aku akan kamu. Nabi kata ikutlah benda apa-apa kalau hak aku lari anhu amma sebut tak aku lari daripada perkara tu sama ada lari dengan jalan haram sama ada lari jalan makruh tak kira lah. Baiklah. Ini jawab. Sungguh tu buat khobah. Fajatanibu. Fiamah tu. Maka nak menjauhi oleh kamu. Akan dia akan mati. Nabi kacau atas tu ya. Nak minta weh sahabat aku dah. Apa perkara hak aku lari tu. Suruh masuk dekat. Tak usah ambil. Pasal tu tak usah ambil pakar ha? Tak usah ambil pego ha? Apa tu akhir tu apa hak nak hak babo larat so kaca pego ha deh so kaca ha tak adil lah tu wa ma amartukum bihi
wa ma amartukum, dan apa-apa yang suruh aku akan kamu bihi bima. Nabi kata apa-apa saja hak aku suruh kamu dengan dengan ma. Suruh ngajar wajib, suruh ngajar sunat tak kira lah. Fa'tuhu minhu, maka hendak buat datang kamu fi amal kat tu. Minhu mimma. Ah, bawa datang ma masdariyah. Ma masdariyah panggil. Mastatu tum sekada kamu kuasa. Mana kuasanya nak buat lagu tu? Tak suruh tak semayah. Dia buat nak main lading tak boleh. Nyatak ada apa. Aha, nak pergi buat eh. Ha, tak kira benda sunat, benda apa. Semua boleh atau akhir kita seboleh-boleh. Semaya rawatik yang ni semaya kapit waktu, jangan lupa. Kau beliah kau, ba'diah kau, bakat wap belakang. Ha, bersuruh lah. Tapi tak akhir tak ada tu. Pasal ha, Nabi ada. Fa'innama ahlakalladhi min qablikum. Kerana sesungguhnya membinaso akan orang dulu pada kamu apa ahlaka kasratu masa ilihim, banyak masalah-masalah mereka itu alladzina mikal, banyak masalah. Wahai tanya wak baik mana, wahai kecek orang suruh wak dah kau tanya tu wak baik mana, wak baik tu ha pasuk ha, jadi makna tu masalahnya dah kita punah. Wakhtilafuhum ala anbiya'i atakih atas pada kata kasratu. Dan benasa dulu kerana ikhtilafuhum ala anbiya'i, kerana menyalahi mereka itu alladzina min qablihim ala anbiya'i, atas nabi-nabi mereka itu alladzina min qablihim. Gitu. Allah, Nabi suruh tak pakai. Nabi suruh balas tu, buat balas tu. Tu pun Nabi tu. Masa apa tu, tak akhir bunuh balas tu. Tak baik kita fok kita nak mudah-mudah eh. Terpakat-pakat bodoh-bodoh fok kita nampak dah. Tak uduk setara ni tu tak ada pera lagi. Allah, tak ada arah tak akhir. Okey, tak tahu dah, Masya Allah, sedap dia pun nak neramuh. Babo tak boleh murih tak akhir pun tak boleh kena ngepek. Oh sedap ni dah kaca cahaya gage. Betul teratik kita dok ayat tak serap pelak-pelak. Eh tu. Kita ingat temari sini pak nak bersayang eh. Apa tak babo nak sayang tak akhir nak sayang babo. Bo tak apa dia macam cari buku ngau ni. Tak pasal-pasal. Rawahul Bukhari. Riwayatkan deh oleh Imam Bukhari wa Muslim dan Muslim. Muttafaq alaih din. An Abi Hurairah wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana tarafna
Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikril ghafilun wa adada أحصاه كتابك والرضا عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى Assalamualaikum.